السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Kenapa ni? Siapa ni? Oh, oh okay, start. Ya yeah, saya Hmm. Boleh, Bila boleh, ni. boleh. Baru nak start, nak start kuliah. Okay. Okay. Uh -huh. Okay. dia kena buat dia dia, dia kena buat umum lah dia jangan kata tujuan dana ni untuk memberi cakap dia dana ni untuk keperluan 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 ber berbagai pihak kerana desakan PKP umum antaranya sebutlah sebut semua sekali jangan orang orang seorang salah sangka kau kutip untuk lain tapi lain bagi umum kan dan ni dan untuk semua keperluan-keperluan untuk menampung keperluan semasa dan pendapatan dan sebagainya. Itu tak kisah. Semua tu lah dia boleh bagi kan. Ini dia okey. Ya, begitulah dalam dalam keterangan tu. Orang orang tak marah pun. Orang lagi marah kita tak bagi tahu, lepas tu kita tolak. buat umum lah Tujuan-tujuan kutipan dana tu buat umum Kalau boleh senaraikan semua lah Senarai bagi kepada iftar dan lain Untuk memenuhi keperluan okay. Ustaz yang terjejas pendapatan Untuk membantu um, madrasah Untuk-untuk-untuk-untuk-untuk semua tulis je Orang tak isah tu Ay, tak apa, tak apa. Ah, boleh, boleh. Oh. Okay. Ah, ini sama. Waalaikumsalam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل ومن له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بارك وسلم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق من رسول الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس به عن من سهل الله له به طريقا الى الجنه او كما قال صلى الله عليه وسلم Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi diberi kesempatan untuk kita bersama lagi pada pagi ni. Eh uh, minta maaf tadi ada orang ustaz telefon tak. Ada telefon urusan sikit. Jadi uh, insya-Allah kita sambung kita punya uh, pengajian kita. Insya-Allah saya akan bacalah saya baca ni agak tinggi sikit InsyaAllah boleh faham InsyaAllah uh, Ahamul <tutup> uh, ara'il i'tiqadiyah Fi mazhabil asyari Pendapat-pendapat i'tiqadiyah yang penting Dalam mazhab asyari ataupun manhaj asyairah lah Awalan Al-mutakallimu wal asyariyun Dimnihim Lama qararu masalikahum istilaliyah Wa'taqadu bima bimuqatta ba bimuqaddimatihim al kalamiyah asbaha li asarun fi kayfiyyati ta'atihim ma an-nusus as-syara'iyah fahakamu hadha an-nusus tahdidan ma yata'allaqu bi janibi sifatil ilah ila ara'ihim atabiyah al jawahir wal arad okey mutakallimun mutakallimun ni maksudnya ulama yang Ulam lah, ulama ilmu kalam ulama yang menguasai ilmu kalam khusus uh, umumnya lah boleh sebut mutakallim mutakallimon itu maknanya umrnya uh, adalah sya'irah jadi di sini kalau kita sebut mutakallimon maknanya ulama kalam ulama ilmu kalam maka dia berbeza dengan falsafah berbeza dengan falsafah Berbeza ada perbezaan yang paling ketara sekali antara mutakallimun dengan falsafah ialah uh, ahli falsafah mereka berhujah dengan hujah akal tanpa bersandarkan kepada syarak umumnya ataupun ghalibnya kebanyakannya dan mutakallimun sama dari, da, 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 dengan dari, dengan uh, ah, ahli falsafah dari segi berhujah dengan menggunakan hukum akal tetapi bersandar berpandarkan kepada hukum syarak. Okey. Jadi ada juga ahli falsafah al-azafa yang Islam yang zahirnya lah, okay, zahirnya kita kata Islam. Islam maksudnya dia mengucap semayang dan sebagainya lah. Tetapi adakah batinnya itu Islam atau tidak diperselisihkan oleh ulama lah. Sama ada mereka itu batinnya Islam atau tidak tu ulama. Kalau ahli falsafah yang Aristotle, Socrates, Sophistion sebelum tu dan yang modern-modern ni Immanuel Kant, David Hume, Newton, Einstein dan sebagainya itu semua kita tahulah dia bukan Islam. Cuma yang ya, Ahli falsafah ah, fal, ah, Islam ni macam Ibn Sina, Al-Farabi Al-Qindi, Ibn Rushdi Itu Zahirnya Islam lah Zahirnya Islam tapi aa, sebagai ulama mempertikaikan keislaman ke mereka lah. Allahu a'lam itu saya tak campur lah bab, <laughs> bab apa ni Islam atau tidak seorang itu hanya Allah Taala yang tahu bi zahirnya Islamlah zahirnya. Jadi, uh, mereka falsafah. Memang dipanggil ahli falsafah. Satu lagi, uh, seperti mana yang saya jelaskan sebelum ini, ulama-ulama Islam yang mengkaji falsafah dan balang falsafah terhadap teori-teori uh, ataupun hasil-hasil pemikiran yang bercanggah dengan Islam. Yang bercanggah dengan Islam dan yang paling aktif ialah mutazilah lah mutazilah mutakall mutakallim mun mutazilah mereka Islam dan mereka menentang falsafah cuma aa, ada sebahagian aa, mutazilah itu bahkan hampir semualah mutazilah itu boleh kerana terlalu apa ni mengkaji falsafah akhirnya aa, terpengaruh terpengaruh dengan falsafah menyebabkan sebahagian daripada pendapat-pendapat tentang furuk-furuk akidah tentang furuk-furuk akidah ni bukan asas akidah furuk-furuk akidah mereka itu menyalahi akidah alis sunnah wal jamaah menyalahi akidah salafus salih menyalahi akidah alis sunnah wal tapi sebahagian bukan semua bukan semua tapi hanya sebahagian dan boleh kita katakan itu furuk-furuk dia seperti mana yang saya dah bagi tahu sebelum ni kita ada usul Islam furuk Islam Usul Islam, furu Islam. Usul itu benda-benda yang asas yang disepakati. Benda-benda yang asas yang disepakati dalam akidah baik, dalam fiqah pun baik. Sama ada berkaitan dengan akidah, rukun iman atau berkaitan dengan fiqah, rukun Islam lah. Dan juga tasawuf. Tasawuf itu pembahasan lain. Jadi ada usul dia Tuhan itu wujud Tuhan itu satu itu tidak ada khilaf itu tidak ada Siapa yang menyalahinya Maka boleh dianggap sebagai kufur Kemudian furuk-furuk ni Cabang-cabang dia -cabang tu Pembahasan tentang adakah Allah Ta'ala berjisim atau tidak Adakah Allah Ta'ala bertempat atau tidak Itu pembahasan pembahasan tu Kita katakan, kita katakan fu, furuk Cabang-cabang Maka daripada cabang-cabang perbahasan dalam Islam inilah membentuk dua kelompok. Satu ahli sunnah wal jamaah, satu lagi ahlu bid'ah wal dolalah. Jadi uh, siapa yang menyalahi usul ahli sunnah wal jamaah maka dia dianggap sebagai ahlul bidah wat dalalah. Okey. Maknanya uh, satu usul Islam, satu usul ahli sunnah wal jamaah. Jadi Mu'tazilah, sebahagian Mu'tazilah itu dan juga kelompok yang lain Syiah, Karamia ataupun apa ni, uh, Qadariyah, Jabariyah dan sebagainya, kita tak kata dia kafir kami lah Nahnu nahnul kafiru ahlal qiblah itu tak mengkafirkan kerana mereka tu syahadah Semayam puasa zakat dan sebagainya tapi mereka menyalahi usul ahli sunnah wal jamaah usul Islam sama sama-sama <gibged> all mempercayai Allah itu tidak ada tuhan selain Allah Allah itu wujud Allah itu <gibged> <NOB> satu ha, itu jelas itu tak ada khilaf mu'tazilah pun begitu jabariyah dan sebagainya lah tapi menyalahi dari segi uh, usul ahli sunnah wal jamaah. Maka usul ahli sunnah wal jamaah itu yang mana dianggap sebagai furuk daripada Islam. Kalau usul Islam jelaslah. Kalau usul Islam dah memang tentu ahli sunnah pun pegang usul Islam. Ahli bid'ah wal dalalah pun berpegang kepada apa usul Islam. Tapi kalau betul-betul menyalahi usul Islam itu memang dah jadi mereka apa ni berpegang kepada usul sama-sama dan pada furuk-furuk Islam itu, furuk-furuk perbahasan akidah dalam Islam itu berpecah kepada ahli sunnah wal jamaah yang mana mereka mempunyai usul sendiri. Ahli sunnah wal jamaah ada usul dia. Kemudian ahli bid'ah wa dalalah ni mereka menyalahi usul ahli sunnah wal jamaah sama ada menyalahi keseluruhannya atau menyalahi sebahagiannya. Menyalahi sebahagian uh, Jadi bukan Kadang-kadang bukanlah uh, uh, Contohnya Mu'tazilah kan Menyalahi seluruh uh, Usul ahli sunnah wal jamaah Tidak, mungkin hanya beberapa usul ahli sunnah wal jamaah Mereka menyalahi Mereka sebab tu mereka dianggap bukan ahli sunnah wal jamaah okay. Kemudian uh, Ahli sunnah wal jamaah sendiri Dia ada furuk-furuk dia ada furuk-furuk dia yang mana khilaf di kalangan ahli sunnah wal jamaah tentang furuk-furuk dia maka pecahlah di situ antara apa ni uh, ahlul hadis kemudian uh, asy'ariyah As kemudian maturidiyah maka ada khilaf di situ ada khilaf so nampak di situ kan pembahagian dia jadi oleh kerana uh, di sini dia kata mutakallimun secara umumnya Ha, jadi mutakalimun di sini termasuklah yang bukan ahli sunnah dan juga ahli sunnah ha, Biasanya lah, kebanyak biasanya bila sebut mutakalimun tu Islam Bila sebut falsafah biasanya bukan Islam ha, Jadi di sini peranan paling utama mutakalimun ini adalah untuk menentang falsafah Untuk berhadapan dengan falsafah, berhujah dengan falsafah So oleh kerana berhujah dengan falsafah, dia punya manhaj kena sama dia punya asas kena sama cuma apabila hasil daripada perbahasan tu menyalahi akidah Islam maka ditolak di ha, ditolak kemudian aa, dalam masa yang sama sesama mutakallimun pun kalaulah mereka mengeluarkan satu pendapat menyalahi maka di, mereka dianggap terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah jadi kalau golongan salafus soleh Golongan salafus soleh ni Kita tak boleh meletakkan satu ukuran yang tepat Mereka ukuran mereka secara ijmali saja Secara ringkas, secara probable Mereka tidak apa ni mendalami ataupun haut di dalam masalah-masalah akliah ni Mereka berpegang kepada asas-asas Islam Usul-usul Islam dan usul-usul al-sunnah wal-jamaah mereka tidak tidak membahas secara mendalam tentang masalah akidah. Mereka cukup berpegang dengan Al-Quran dan Hadis selesai. Jadi kita tak mengheret, tak mengheret apa ni salafus soleh sebagian besar salafus soleh fukah fukah al-Hadis di dalam masalah masalah akliyah. Kerana mereka ada pegangan mereka sendiri cukup dengan berhujah dengan menggunakan Al-Quran dan hadis secara ijmali secara ijmali walaupun ada di kalangan beberapa salafus soleh yang masuk secara tafsili itu tak ramai sedikit cuma imam bila munculnya asy'ariyah nilah yang bangkit bangkit untuk menentang asalnya imam Abu Hasan Syari bangkit menentang Mu'tazilah Mu'tazilah pula asalnya bangkit menentang falsafah jadi itu dia punya apa ni dia punya sejarah dia lah se sejarah dia. Jadi kalaulah tidak kerana ada apa ni serangan ideologi, serangan akidah, serangan pemikiran daripada ahli falsafah, mungkin tak akan wujud mutakalimun. Mungkin tak akan wujud mutakal Ulama-ulama ilmu kalam mungkin tak wujud kalaulah ahli falsafah tak tidak wujud dan mereka tidak menyerang pemikiran Islam terutamanya dari sudut akidah. Jadi disebabkan disebabkan apa ni di, ahli falsafah itu terutamanya ah, ketika zaman ah, khalifah Makmun, ah, khalifah Bani Abbasiyah, maka disebabkan serangan ahli falsafah di situlah maka terpaksa ah, khalifah Makmun memerintahkan ulama-ulama untuk mengkaji bangkit menentang falsafah dan tidak ada cara jalan lain menentang falsafah dengan cara memahami falsafah dulu. Memahami falsafah baru boleh kita menentang falsafah. Seperti mana yang saya ceritakan sebelum ni lah. Pun berlaku di zaman Nasrani, berlaku zaman Yahudi pun sama. Ulama kalam Nasrani dan sebagainya, mereka pun dapat masalah yang sama. Kerana falsafah ni juga satu apa, apa, satu apa ni, fahaman yang mereka sebarkan kepada seluruh manusia. Mereka mengajak manusia ke arah fahaman dia. Jadi boleh masuk ke dalam Islam, Islam bangkit menentang. Dan mereka berhujah guna akal. Mereka berhujah guna akal. Sedangkan Islam gunakan Quran dan Hadis. Dan tidak perlu, tak adalah nak kata Islam langsung tak guna akal itu mustahil lah. Cuma tak mendalami. Tak mendalami seperti mana yang falsafah punya kajian. Terpaksalah mendalami falsafah. Maka muncullah yang golongan yang dipanggil mutakal limun. Jadi saya kata ghalibnya, kebanyakannya bila sebut mutakal limun semuanya Islam. Kebanyakan walaupun mungkin ada beberapa segolongan kecil yang yang terkeluar pada Islam mungkin. Falsafah pun bila sebut falsafah, ghalibnya kebanyakannya semuanya bukan Islam lah. Walaupun ada beberapa segelintir ahli falsafah yang zahirnya nampak Islam. Seperti nama-nama yang saya sebutkan tadi lah. Sekarang ni di kalangan mutakalimun pun ada yang mutakalimun yang ahli sunnah wal jamaah Ada mutakalimun yang bukan ahli sunnah wal jamaah Atau dipanggil yang bid'ah ah dan dolalah Ah, ha, kan? Di situ Kanan mutakalimun ini maknanya menggunakan hujah-hujah akal Hujah-hujah akal untuk mempertahankan akidah Menggunakan hujah-hujah akal untuk mempertahankan akidah So timbul persoalan apakah mereka itu tidak menggunakan Al-Quran dan Hadis Jadi sebenarnya orang yang bertanya ber bertanya adakah mutakalimun tidak menggunakan hujah akal hujah Quran dan hadis itu nampak sangat orang itu dia sebenarnya tak tahu apa yang dicakap dia tak faham apa yang dia ditanya ha, macam tu memang dia macam langsung ha, tak ada idea tentang apa itu ilmu kalam sebenarnya dia tak faham. Dia orang ni tak dia orang ni menolak Quran hadis. <laughs> Bila masa menolak Quran hadis. Jadi uh, kalau kita tengoklah khususnya Asy'ariyah kan. Khususnya Asy'ariyah dalam sifat 20 tu dari uh, dari sudut uh, pembahasan tentang ketuhanan itu sifat 20 itu cukup dah untuk sebagai asas. Itu basic, paling basic Asas-asas ketuhanan dalam Islam Jadi kalau kita sebut Tuhan itu wujud Tuhan itu uh, Qidam, Tuhan itu Baqa, Tuhan itu Mukhalafah lil Hawadis, Tuhan itu Qiyamuh bin Nafsih, Tuhan itu Wahdaniyah Kan? Kemudian disambung dengan Tuhan itu ada sifat kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. 13. Kemudian tambah lagi lah sifat manawiyah. Bukan tambah sebenarnya itu asal. Itu asal. Sifat manawiyah asal kaunuhu qadiran kaunuhu muridan kaunuhu aliman kaunuhu hayyan kaunuhu samian kaunuhu basiran kaunuhu mutakalliman jadilah 20 itu ah asas asas-asas di dalam apa ni memahami bab ketuhanan dan bila kita dapati kesemua itu diambil daripada al-Quran jadi tak ada orang pun boleh menafikan bahawa ke kesemua sifat 20 itu di tidak diambil daripada al-Quran Itu tak ada siapa boleh nafikan. Okey. Cuma ada beberapa lah ada beberapa perkara yang menjadi uh, menjadi apa iskal ataupun menjadi pertikaian di situ adakah di benar-benar daripada al-Quran. Okey contoh sifat wujud. Jadi sifat wujud Allah sifat yang pertama sifat nafsiah sifat wujud. Jadi adakah dia diambil daripada Al-Quran dan Hadis? Itu kalau kita tanya, kalau kita tanya kepada satu orang orang awam, orang biasa. Kan? Dia kalau dia kata adakah Allah itu wujud? Adakah Allah itu wujud? Mesti dia terkejut ya? Dia mesti kata mestilah Allah wujud. Kau ni astagfirullahalazim, kau dah gila ke kau tanya Allah wujud tak wujud? Mestilah Allah wujud. Okey, kita tanya dia. Kalau Allah Taala itu wujud Saya nak dalil daripada Quran dan hadis yang mengatakan Allah itu wujud. Siapa boleh bagi dalil? Wujud, perkataan wujud. Allah itu wujud. Okey, saya nak tanya ramai-ramai ni siapa boleh bagi dalil Allah tu wujud daripada Quran dan hadis. Perkataan wujud tu. Contohnya lah, dalil Allah Ta'ala Maha Kuasa. Eh. Inna Allah ala kulli syai'in qadir Inna Allah ala kulli syai'in qadir Qadir ya. Itu daripada qadir itu Maka qadir itu mustaq istiqaq dia daripada perkataan kudrah Jadi di situ sabitlah Zat yang qadir pasti ada kudrah Bersifat kudrah okay, Saya nak tanya Al-Quran mana yang menunjukkan Allah Ta'ala itu wujud Ayat Al Quran Ya Ramai ni tak pernah baca Quran dah. Bulan Ramadan kan bulan Quran. Ustaz pun ada ramai dalam ni nak tanya. Bagi satu ayat Quran Allah tu wujud. Ha. Dengar tak dengar ni. ayat dalam 6000 lebih ayat Quran, bagi satu ayat Quran yang mengatakan sesungguhnya Allah itu wujud. Bagi satu ayat Quran saya nak dengar. Tak ada. Betul tak ada ni yang lain? Tak ada. Ha. So Allah taujilah. Cuba tanya Wahabi, Wahabi kan pegang Quran Hadis. Wahabi pegang Quran Hadis. Ha, tanya Wahabi, bagi dalil Allah wujud Quran. Ha. Dua orang ni jawab, lain tak jawab. Setuju tak setuju? Satu ayat Al-Quran yang sebut perkataan wujud. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu wujud. Inna allaha wujudun. Contohnya. Inna allaha huwal mawujud. Tak perkataan wujud. Perkataan wujud. Ayat kursi ada. Allahu la ilaha illahu al-hayul qayyum la tak husna tu wala naum lafaz wujud contoh macam lafaz kudra lafaz ilmu saya tak nak ayat ke apa nazari saya nak tanya lafaz ada tak ada lafaz ada tak ada lafaz wujud Sesungguhnya Allah Subhanahu itu maha wujud. <laughs> ada ke dalam Quran? Ha cepat. Cari buka-buka siapa ada fehris al-Quran buka. Sesungguhnya Allah laju. So sepakat eh tak ada eh. Tak ada Al-Quran kata Allah tu wujud. So macam mana kita boleh tahu Allah tu wujud? Tidak ada lafaz wujud. Kenapa tak ada lafaz wujud? Sepatutnya Wahabi kan. Wahabi dia kata kita mesti dalil Quran. Lepas betul ya Allah tangan Allah. Ah ha, itu Allah ada tangan. Sebab ada lafaz yad itu. Ada lafaz yad itu menunjukkan Allah ada tangan kata dia. Kita sekarang Allah wujud tak wujud? Kalau Allah wujud mana dia punya lafaz wujud tu dalam Quran Betul <laughs> Jadi nampak sangat man, jelas di sini bukanlah ayat al-Quran itulah yang dijadikan sebagai dah dalil Bukanlah ayat al-Quran ayat itu lafaz al-Quran itu bukan yang diambil yang diambil itu ialah dalalah dia dah dalalah. Saya tidak pernah ajar sebelum ni apa maksud dalil, madlul, dalalah, istidlal, wajuhud dalalah. Kan mustadil, mustadal fi, mustadal bi itu semua kan dah di bahas tu panjang. Jadi tak ada pun lafaz sujud tetapi dalalah dalam al-Quran berpuluh-puluh beri bahkan seluruh ayat itu adalah dalalah yang menunjukkan Allah itu wujud. Dalalah tu kan memahami sesuatu daripada sesuatu tu namanya dah dalalah. Fahmu syai' min syai'in akhar. Memahami memahami sesuatu daripada sesuatu. Jadi di situ kefahaman yang diambil bukanlah semata-mata lafaz. Bukan semata-mata la bila ada lafaz jadi berarti dia dalil. Kalau tak ada lafaz dia bukan dalil. Bila ada lafaz tangan Allah berarti Allah ada tangan. Nah itu orang jah, jahil. Jadi bila orang jahil tu kita tak payah layan. Tu pada saya malah nak layan Wahabi ni. Jadi daripada sifat wujud Allah Taala itu sendiri memahami bahawa Allah itu apa ni daripada al-Quran itu sendiri kita sudah memahami Allah Taala itu wujud kan kul huwallahu ahad kata al-Quran itu sendiri kalam Allah bila kalam Allah mestilah ada Allah mana boleh ada kalam Allah tapi Allah tak ada betul tangan Zaid, Zaid tak ada. Tangan tu dinisbahkan kepada Zaid sebab Zaid tu wujud. Lepas tu kata tangan Zaid, contohnya lah. Ini kata-kata Zaid. Kata-kata Zaid. Zaid siapa Zaid tak wujud. Kata-kata dia je wujud. <laughs> Mustahil boleh kita nisbahkan kata-kata Zaid, Zaid kalau Zaid tak, tak wujud. Jadi Al-Quran tu kalam Allah. Jadi seluruh Al-Quran itu sudah menjadi dalil ke, kepada dalalah wujudnya Allah Ta'ala. Itu saya bagi contoh aja. Saya nak bagi satu pemahaman contoh. Begitu juga kidam. Begitu juga ki kidam. Ada lafaz kidam. Dalam Al-Quran ada lafaz kidam. Allah tak bersifat dengan sifat kidam. Tak ada. Tak ada juga. Dalam hadis adalah dalam hadis riwayat Abu Daud itu itu pun doa Nabi masuk masjid Nabi ajar siapa barang siapa baca doa uh, a'udzubillahi alazim wa abi sultanehil qadim minasyaitanir rajim jadi minta perlindungan daripada Allah dan min sultanihil qadim kalau sultan dia qadim dah tentu Allah pun lebih qadim lagi sultan itu kerajaan kekuasaan kekuatan kalau kerajaan kekuasaan kekuatan Allah taala itu qadim mestilah Allah Allah dah tentulah lebih qadim dan sesuatu yang qadim itu mestilah bersifat qidam sebab qadim itu adalah sifat musyabbah dengan dengan makna isim fa'il. Isim fa'il itu ialah gabungan antara zat dan sifat. Isim fa'il itu adalah gabungan antara zat dan sifat. Contohnya Zaidun alimun. Jadi Zaidun alimun. Alimun yang dinisbah kepada Zaid itu tak wujud. Yang wujud adalah zat Zaid dengan sifat ilmu. Jadi apa dia Zaid itu sifat ilmu qaim pada Zaid maka kita kata Zaid alim. Jadi bila qadir ataupun qadir, qadir ni sifat musyabbahah tapi sifat musyabbahah ni dia ada tashbih makna. Satu makna isim fa'il, satu makna isim maf'ul, lepas tu dia panggil sifat musyabbahah. Jadi salah satu makna isim kebanyakan sifat musyabbahah bagi Allah tu bermakna isim fa'il. Al. Jadi Allah ka, Qadir Maksudnya Qadir di situ menunjukkan dia ada sifat kudrah Begitu juga Allah itu Qadim Bila dia Qadim berarti dia ada sifat qidam Walaupun sifat qidam itu kategori dia Sifat zat yang, yang dari sudut salbiah ataupun penafian Okey, Jadi itu kan pemahaman Dapat daripada satu hadis Abu Dawud Sultan Hil Qadim Kemudian Sultan Hil Qadim itu Sultanil Qadim itu maknanya kalau Sultan dia Qadim maka dah tentulah Allah Ta'ala Qadim Sultan mana kerajaan Allah Qadim dah tentu Allah Qadim Kekuasaan Allah kerana saya tak suka guna ada orang terjemahkan kerajaan Allah Sultan itu kerajaan saya tak suka saya suka terjemah kekuasaan Pasal apa bila kita kata kerajaan itu Qadim jadi seolah-olah kerajaan itu kan Bukan Allah kan kerajaan Allah Jadi mungkin langit dan bumi malaikat tu kerajaan Allah Qadim lah ni masalah pula orang petikai takut orang salah faham jadi kita kata kekuasaan Allah itu qadim jadi kalau kekuasaan dia qadim dah tentulah dia mesti qadim bila dia qadim dah tentulah ada sifat qidam tapi walaupun sifatnya berbentuk salbiah sifat zat yang berbentuk salbiah maka itu dalalah dipanggil dalalah walaupun okey dalil katakan huwal awwal wal akhir wa zahir wal batin disebut huwal awwal jadi awal itu belum cukup sempurna untuk orang memahami makna awal itu. Maka ditambah dengan al-awal bila bidayah. Al-awal bila bidayah, awal yang tidak ada permulaan, itulah yang namanya qadim ataupun qidam. Nah, itu dalalah. Begitu juga Allah baqa jelah wa ya baqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram ataupun kullu syai'in halikun illa wajha semuanya akan binasa melainkan zat Allah di situ kan kefahaman di situ menunjukkan Allah tidak akan binasa tidak binasa maknanya bah baka kalau waya baka itu jelas itu dalam fa'al kan walaupun dalam bentuk fa'al akhirnya dia diambil di di kan daripada asal masdar dia iaitu Yaitu uh, uh, iaitu baka ada khilaf lah antara masdar dengan fa'al madhi mana satu yang apa ni istiqaq mana satu yang mustaq jadi kalau Basrah, ulama Basrah kata asalnya masdar. Masdar tu istiqaq yang lain semua mustaq daripada masdar. Kalau Kufah kata fi'al madi. Jadi kita ada ada menolak pendapat Kufah kerana apa? Fi'al itu terkait dengan zaman, dengan masa. Kalau masdar di Amrul Itibari tak terkait dengan apa pun. Mungkin lebih layak untuk jadi jadi perkataan asas. Jadi daripada ya baqa fi'il mudhari' itu akhirnya difahami bahawa masdar dia adalah bah baqa jadi Allah bersifat bah baqa. Tapi ini sepakatlah. Ini semua sepakat. Allah wujud, Allah kidam, Allah bah baqa. Cuma Ibnu Taimiyah mengada-ngada. Ibnu Taimiyah mengada-ngada tak setuju guna lafaz kidam dinisbahkan kepada Allah katanya tak ada nas, tak ada itu, tak ada ni bla bla bla. Ibnu Taimiyah tu tolak tepi. Ya. Okay. Mas, masuk kepada mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis ini masalah besar. Ha, ini ahli sunnah wal jamaah ah setuju sepakat tetapi bayangkanlah Ibnu Taimiyah kata uh, salafus soleh ijma' sepakat sahabat tabi'in salafus soleh sepakat kata, bolehnya qiyamul hawadis pada Zia Allah Ta'ala. Asyairah saja yang menolak qiyamul hawadis pada Allah Ta'ala bahkan umumnya mutakallimun menolak bahawa bolehnya qiyam al sedangkan apa sahabat nabi sahabat tabi'in tabi'in dan salafus salih semuanya sepakat ijma' qiyam al-hawadis pada zat Allah Taala. Apa Ta tu dia punya dia punya kata-kata dia tu. Sahabat tabi'in salafus salih semua sepakat ijma' kata boleh qiyam al-hawadis pada zat Allah Taala. Ta dia punya dia punya nak menguatkan pendapat dia tu. Okey, di sinilah punca dia. Di sini yang dia kata saya baca tadi maknanya kita jadi boleh kita ada manhaj, kita ada manhaj yang mana manhaj kita itu menetapkan akidah ha, dengan dari, dari segi kita memahami ayat-ayat al-Quran itu dan dengan manhaj yang sedia ada. Okey. Manhaj yang yang dipegang oleh Asy'ariyah ni selain Allah Taala itu semuanya hawadis. Selain Allah Ta'ala itu yang kita kata asalnya Itu dari segi benda yang maujud itu Ada dua, satu maujud yang mutahayis Satu maujud yang ghairu mutahayis Mujud yang mutahayis itu maknanya Mujud yang sesuatu benda yang wujud Ingat kan, eh? maujud itu zat, wujud itu sifat eh? Mujud itu ialah satu zat yang wujud Yang mengambil ruang Yang mengambil ruang Itu dipanggil mutahayis Kemudian satu lagi Ghairu mutahayis Ghairu mutahayis ya, Satu zat yang wujud yang tidak mengambil ruang Itu hanya zat Allah Ta'ala saja Adapun sifat Allah Ta'ala Dia kita tak kata Halun fil muta Fi ghairi mutahayis Kita tak kata sifat Allah Ta'ala tu Menempati pada Zat yang ghairu mutahayis jadi ulama kata walaupun dengan menggunakan lafaz Qa'im imbesat tetapi maksudnya sebenarnya sifat Allah dengan zat dia sudah menyatu dan tidak akan ya, tidak akan boleh inifikat tidak boleh bercerai lagi tak akan boleh terpisah lagi. Adapun arat yang merupakan sifat jisim sifat uh, yang mutahayis maka kita kata dia halun fil mutahayis iaitu halun menempati pada uh, benda yang mutahayis maknanya arat itu yang merupakan sifat jisim itu dia nak kata mutahayis secara langsung tidak. Dia tabek kepada dia punya mahal dia. Oleh kerana mahal dia jisim mutahayis, maka dia pun dianggap sebagai mutahayis juga. Tetapi tabaan. Dia tabaan kepada dia punya mahal dia iaitu jisim. Jadi bila mutahayis dia hadis. Semua yang mutahayis semuanya hadis. Sebab hadis itu ialah apa ni wujud ba'dal adam ataupun mutajaddid wujud ba'dal adam atau mutajaddid sebenarnya hampir sama saja makna dia wujud ba'dal adam cuma wujud ba'dal adam yang hakiki itu memang langsung makdum tiada kemudian diadakan oleh Allah Taala adapun tajaddud itu dia berubah-rubah arah dia berubah-rubah arah dia menyebabkan berubah-rubah jisim dia jadi berubah-rubah itu pun asalnya kalau kita tengok berubah bermakna Ah, ya, yang ada ah, ah, Sesuatu yang asalnya ada Bila dia berubah Berarti dia pergi kepada sesuatu Dari segi arab dia Sifat dia Kemudian yang sebelum tu sudah pun tiada Contohlah siang dan malam kan Contoh siang dan malam tu kan Ha, pagi pagi ni siang semalam malam malam dah tak ada siang ada balik nanti kang malam kang siang pula tak ada malam pula ada balik jadi ada dan tak ada berubah-ubah jadi tajaddud dengan wujud ba'dal ba adam tu hampir samalah mana dia walaupun hakikat sebenarnya adalah wujud ba'dal ba adam wujud ba'dal ba adam itu maksudnya hudus kita panggil hudus sifat tu dipanggil hudus dan yang bersifat demikian kita panggil hadis dan jamak dia hawadis. Okay. Jadi kita kata Allah Taala mukhalafah lil hawadis itu bermakna di sinilah ini yang yang menjadi pertentangan antara Wahabi dengan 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 Asy'ariyah ataupun lebih kita kata Taimiyun lah. Ibnu Taimiyah ni kan asalnya pegangan Wahabi ni pegangan Ibnu Taimiyah. Jadi Ibn Taimiyah pun ambil daripada Karamiyah sebenarnya Yang sebelum ni Karamiyah yang mengatakan Bolehnya Qiyamul Hawadis pada zat Allah Ta'ala Kenapa dia orang kata boleh qiyamul hawadis berzat Allah Taala? Kenapa Ibnu Taimiyah kata ijma' salafus soleh sepakat mengatakan bahawa uh, bolehnya qiyamul hawadis pada zat Allah Taala? Dan kenapa Asy'ariyah As menafikan? Uh, ha, Asy'ariyah menjadikan kita punya akidah mukhalafatuhu Taala lil hawadis. Allah Taala tu bersalahan dengan hawadis bermaksud dia ada dua maksud sebenarnya. Maksud yang pertama bukanlah nak menafikan, bukan sahaja menafikan Allah Ta'ala tu tidak ada persamaan dengan makhluk. Itu memang itu memang asas lah. Itu memang semua sepakat. Semua sepakat. Maknanya siapa-siapa pun semua sepakat kata mustahil Allah Ta'ala tu menyamai makhluk. Cuma yang menjadi masalahnya makna kedua daripada mukhalafatul ta'ala lil hawadis itu. Mana mukhalafah ta'ala lil hawadis itu Mana tidak boleh berlaku hawadis pada zat dan sifat Allah Ta'ala Maksudnya zat Allah Ta'ala tidak boleh berubah-ubah Sifat Allah Ta'ala tidak boleh berubah-ubah Kerana itulah makna qadim Sebab tu selepas sifat eh, apa ni, wujud Qidam baqa mukhalafah lil hawadis jadi sambung lepas tu Qiyamu bin Afsi, Sambung lepas tu Wahdaniyah Itu semua lima-lima ada kaitan Semua lima-lima ada kaitan Batal salah satu Batal lima-lima Jadi Allah Ta'ala itu di, sinilah punca perbalahan Antara Ibn Taymiyah dengan Asyairah Dan juga mutakalimin yang lain Begitu sekarang ni Wahabi lah Kerana mereka mengatakan Boleh Qiyamul Hawadis pada Zat Allah Ta'ala Kenapa mereka kata macam tu Kenapa kita nafi Okay. mereka ada dalil dalam al-Quran dalil yang kuat dalam al-Quran Al secara zahir secara zahir okay. sebab tu bila dia kata ar-rahmanu ala arsyistawa Allah duduk di atas arasy atau Allah berada di atas arasy Ayat lain amin man fis sama kamu tidak beriman kepada yang dalam man tu dia kata Allah. Jadi dia kata Allah fis sama. Hadis jawa jawa apa ni? Hadis jariah dalam sahih Muslim tu pun ya, yang Nabi tanya aina Allah jariah fis sama. Jadi Nabi tak kata kau ni mujassimah. <laughs> Nabi tak kata kan. Jadi uh, di sini dia kata uh, banyak lagi lah Contohnya Allah kata wajah Arab bukawal malaku safan safa telah datang. Ha? tuan Allah Taala bersama malaikat bersaf-saf. Kemudian apalagi hadis nuzul itu kan yang zilura buna ilah sama idunia. Tuhan Tuhan kita turun pada langit dunia pada sepertiga malam terakhir. Semua ayat Al Quran itu menunjukkan berlakunya hawadis pada zat dan sifat Allah Taala. Ha. Itu punca dia kenal pasti. Sebab tu mereka kata Asyairah tu menafikan Al-Quran Kerana Asyairah berpegang kepada Mukhalafatul Hawadis Pada makna yang kedua itu Iaitu Zat dan sifat Allah tidak boleh berlaku perubahan Tetapi Zohir Al-Quran Zohir ayat menunjukkan bahawa Jika Jika Ni Jika Jika sini Jika Jika Bye, bye.

Minta <laughs> Jadi zahir ayat Al-Quran itu menunjukkan zat Allah berubah-ubah. Contohnya kalau Allah dah daripada duduk di atas arah, lepas tu turun ke langit dunia, mestilah zat Allah tu berubah, berpindah daripada satu tempat ke satu tempat kan nuzul itu kan berpindah apa turun turun itu kan berpindah min makanil a'la ila makani sufla al intiqal berpindah daripada tempat yang tinggi ke tempat yang rendah maji kan wajah rabbuka wal malaku safan safa itu datang datang tu kan maji maji itu kan intiqal min makanin ila al makanin ukhra berpindah dari satu tempat ke satu tempat yang lain tu namanya datang dan apa lagi semua ayat-ayat Al-Quran -ayat menunjukkan bahawa Allah Ta'ala itu apa ni memiliki perubahan-perubahan pada zat dan sifatnya. Jadi sebab tu mereka menentang, menentang mukhalafatul ta'ala lil hawadis. Mereka tak setuju. Tapi kalau makna mukhalafatul lil hawadis itu maknanya Allah tak serupa dengan makhluk, mereka mereka setuju. Tetapi Qiyamul Hawadis pada zat Allah Ta'ala dan sifat Allah Ta'ala mereka tak setuju. Mereka kata Al-Quran menunjukkan bahawa ada Qiyamul Hawadis pada zat dan sifat Allah Ta'ala. So kenapa Asyairah menafikan? Kenapa Asyairah menafikan Nuzul? Kenapa Asyairah menafikan Maji? Kenapa Asyairah menafikan Redha? Kenapa Asyairah menafikan Ghadab? Dia tuduh macam tu lah. Ini punca dia sebenarnya. Ini pada bab mukhalafah mukhalafah lil hawadis tu punca dia sebab Al-Quran zahirnya menunjukkan Allah Ta'ala itu berlaku hawadis kepada kepada zat dia. Okay. Jadi kita kata, kita jawab, di sinilah bercanggahnya antara hukum akal dan zahir ayat Al-Quran. Bercanggahnya hukum akal dengan zahir ayat Al-Quran. Maka mereka menuduh kita bahawa nampak tu mereka mengutamakan hukum akal daripada ayat Al-Quran. Oleh kerana mereka mengatakan Zohir ayat Al-Quran itu Bercanggah dengan akal mereka Mereka tolak Zohir ayat Al-Quran Mereka gunakan akal mereka Nampak tak? Nampak poin dia? Ha, itu punca dia okay, Sebelum saya pergi pada penjelasan yang lebih dalam okay, Kita tanya dia balik Zohir Al-Quran Allah Ta'ala mengatakan bahawa Wahwa ma'akum aina ma'akuntum Sesungguhnya dia wahwa dia dia Allah Ma'akum bersama kamu Aynama kuntum di mana saja kamu berada Kemudian dalam banyak ayat yang lain Fa'aynama tuwallu fasamma wajhullah Di mana kamu menghadap di situlah wajah Allah Wajah, eh? dia orang lah Dia orang punya terjemahan wajah Allah Kemudian dan Nabi dengan Abu Bakar Siddiq dalam gua sur Menyuruh dalam gua sur ketika nak hijrah Kena kena kejar dengan musyrikin kan Kemudian uh, datang sampai ke ke pintu gua gua Thur, Abu uh, Abu Bakar Siddiq dah panik dah. Nabi kata la tahzan innallaha ma'ana. Jangan uh, jangan takut, jangan risau, sesungguhnya sesungguhnya inna sesungguhnya Allah ma'ana bersama kita. Bersama kita dalam gua kalah kan. <laughs> zahir zahir eh. Okey. Jadi kita tanya dia balik ayat-ayat ni apa kamu faham? Kamu faham Allah bersama dengan kamu ke? Bersama dengan kita ke? Di mana saja kita kita masuk tan kita masuk jamban, masuk tandas pun Allah ikut bersama kita ke? Oh tak, dia kata tak, bukan Dia kata itu maknanya ilmu Allah okay. Sekarang ni okay, dia pun menolak makna zuhir betul Dia kata tak, itu bukan makna dia Makna dia sebenarnya Allah bersama kita tu maksudnya ilmunya bersama kita Rahmatnya bersama kita, macam-macam takwil lah eh bukan takwil dia kata bukan takwil itu tafsir itu taf tafsir jadi sebenarnya samalah asy'ariyah As pun asy'ariyah As pun bila ada ayat-ayat yang mengatakan Allah turun Allah di atas arah Allah di langit Allah di bumi semua ayat itu asy'ariyah As sama ada kita kata ada dua sama ada kita tafwid atau kita takwil itu saya dah bahaskan rukun takwil ada dua ha, takwil tafsili dengan takwil ijmali takwil ijmali itu maknanya menafikan makna zahir tanpa mentakyinkan dia punya makna yang sesuai itu tafwid salafus soleh majoriti bukan semua majoriti kalau takwil kalau takwil tafsili iaitu menafikan makna zahir dan menentukan makna yang sesuai mengikut kaedah lurah secara zonni dan kerana ada maslahat ada hajat takut orang tersalah faham ayat al-Quran Maka nyatanya Al-Quran tetap mesti ditakwil juga Tidak boleh terima secara bulat-bulat Dia pun buat benda yang sama Tapi dia hanya buat kepada sebahagian ayat Dia tak buat kepada bahagian ayat yang lain Kita Asyairah buat takwilan Ataupun dia nak panggil tafsir pun kita kelah okay kalau, kalau kau kata itu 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 bukan takwil Itu tafsir, kami pun tafsir juga lah Kami pun menafsirkan Ar-Rahman al kami menafsirkan Allah menguasai kerana menguasai arash kerana ada maslahat di situ takut orang ingat Allah Taala itu berjisim dia duduk di atas arash bersemayam atas arash bagi jawapan yang sama jadi nampak tak kat, kat situ kat situ apa ni kat mana wahabi itu dia tersilap kat situ ataupun dia punya penyelewengan di situ kenapa dia mentakwilkan sebab ataupun istilah dia tafsir kenapa dia menafsirkan sebahagian zahir ayat tak menafsirkan sebahagian yang lain sedangkan asy'ariyah Syairah mengatakan semua perlu ditafsirkan. Kalau ikut istilah dia tafsir, kita ikutlah tafsir. Kalau kita kata takwil nanti dia marah pula. Dia kata, oh tak ada takwil. Allah kata, wa ma ya'lamu takwilahu illallah. Dia kan guna alasan tu. Bila dia memalingkan makna zahir, kau kata, kau pun takwil juga. Ini bukan takwil, ini tafsir kata dia. Okay, kita tak apalah kalau macam tu, kami pun tafsir juga. Nampak tak? Kenapa dia tak kata Allah bersama dengan kita? Wahwa ma'akum a'inamakuntum. Kenapa? Kerana dia tahu ni menyalahi hukum akal. Dia tahu menyalahi hukum akal tapi dia tak nak mengaku. Dia tak nak mengaku kata ini menyalahi hukum akal. Banyak lagi ayat-ayat kan nabi bersayap kan. Wafid janah kalil mu'minin. Ha wahai Muhammad rendahkan sayapmu di depan orang beriman. Dia tahu menyalahi akal. Akal tak boleh nak terima yang nabi Muhammad ada sayap. Jadi sebenarnya dia pun mentakwilkan ayat itu kerana dia tahu menyalahi akal. So kita pun mentakwilkan ayat-ayat Macam sayap kerana menyalahi akal. Oh lepas tu dia kata kita tolak al-Quran. Faham? Jadi itu puncanya. Puncanya maknanya sebenarnya dia bukanlah apa ni nak ha, kalau lah dia betul-betul dia betul-betul ingin memahami akidah kenapa dia tidak menerima semua zahir ayat dan kenapa dia tidak menafsirkan ataupun istilah dia menafsirlah saya guna istilah dia Itu kenapa dia tak menafsirkan semua ayat kenapa dia menafsirkan sebahagian menerima zahir sebahagian kenapa itu itu dia punca dia itu punca dia jadi tak tahulah macam-macam alasan lah dia kata jadi itu alasan tetap alasan saja tetap alasan jadi sebab itulah bila ada manhaj bila kita ada manhaj asyairah ni dia ada manhaj jadi dan kerana manhaj itu apabila kita melihat zahir ayat al-quran itu bercanggah dengan hukum akal hukum akal yang kita pegang itu bukanlah hukum akal semata-mata seperti falsafah bukan saya cakap jadi mutakallimin ni hukum akal yang bersandarkan kepada syah syarak kenapa hukum akal contoh hukum akal yang bersandarkan kepada syarak bila Allah Taala kata laisa kamislihi syai laisa kamislihi syai saya dah bahas panjang bab ni Allah taala itu tidak ada syai yang sama dengan dia laisa syaiun mislullah tidak ada apa ni sesuatu yang mislallah lah ini kalau nak atur balik dia punya perkataan tadi kan sebab asyaiun as tu fa'il bagi laisa itu kalau dia mana laisa syaiun kalau khabar bagi laisa tu mislallah kaf tu ada kaf ataupun kaf taukid itu tak nak bahas di sini. Jadi itu bukan kaedah akal semata-mata. Jadi akal memahami ayat laisa mislihi syai' Allah Taala itu tidak sama dengan makhluk dengan syai'. Allah tak kata pun tak sama secara ijmali atau tafsili ataupun tak sama dengan makhluk, tak sama dari segi bentuk saja. Allah kata tak sama syai'. Jadi kita memahami ayat tu bila syai' tu sesuatu apa pun. Sesuatu apa pun tak boleh sah, sama maka saya dah bagikan ukuran-ukuran mumasalah, ukuran semalam kan ukuran mumasalah dengan ukuran mukhalafah itu. Jadi kita bukannya masih melihat maknanya bagi dia kan ada tangan cuma tangan tak sama. Jadi ada tangan itu kan sudah sama. Allah ada tangan, manusia ada tangan tapi tangan Allah tak sama macam tangan manusia. Dari segi ada tangan itu kan dah sama. Ada tangan itu dah sama. Habis tu manusia mendengar Allah mendengar Dia, dia balik dari balik situ balik lah. Kita kata kan tak beza tangan dengan mendengar tu apa dia Tangan itu anggota Mendengar itu kan sifat Sifat makna yang tak ada difahami Akhirnya dia pun pergilah kepada sifat itu ada apa tangan tu adalah bermakna sifat. Okeylah kita terimalah sebab ada salah satu tangan tu bermakna sifat. Bila kita tanya makna tangan sebagai sifat tu apa makna dia? Dia tak boleh jawab. Tak boleh jawab kita kata itu tafwid tu. Ada dak dia kata tafwid akbahul mazahib. Tafwid ni seburuk-buruk mazhab. <laughs> bila tanya makna tak tahu. Bila suruh bila maknanya bila tak tahu tafwid bila kita tafwid dia kata tafwid tu seburuk-buruk mazhab. Semua ada satu sekarang ni tak ada manhaj. Nampak sangat dia orang ni tak ada, tak ada manhaj. Atau manhaj yang yang salah, manhaj yang bercanggah. Kejap terima ayat secara kejap tolak ayat secara kejap di sini dia takwil, kejap di sini dia tak takwil ataupun istilah dia tafsir lah, maknanya kini ani dia tafsir, ini dia tak tafsir. Sebab tidak ada man, manhaj. Jadi kesimpulan dia Asyairah itu kita ada manhaj. Kita ada manhaj dalam memahami ayat-ayat Al-Quran dan hadis. Jadi dibina hukum-hukum akal di situ. Asas yang paling utama laisa kamislihi syai. Itu asas yang paling utama. Sebab tu Allah kata laisa kamislihi syai wa huwa samiul basir. Hujung ayat itu Allah Taala tutup dengan wa huwa samiul basir. Kenapa, ulama kita kenapa Allah Taala letak di hujung tu wahwas sami basir? Kenapa tak Allah Taala letak dulu Sami' Basir lepas tu baru wah inna Allah sami'un basir wa laisa kamislihi syai Allah tak terbalikkan. Kenapa Allah nafi dulu baru Allah isbat Sami' Basir? Allah nafi nafidu laisa kamislihi syai wa huwa sami'ul basir. Kenapa? Kenapa Allah tak buat sebaliknya? Dan kenapa Allah bagi dua contohnya Sami' dan Basir? Kenapa Allah tak kata laisa kamislihi syai' walahu yadun wa wajhun laisa ka'ujuhina? Kenapa Allah tak sebut macam tu? Laisa kamislihi syai' walahu yadun laisa idina atau haa atau pun walahu yadun bila kaif. Kenapa Allah ta tak sebut tu? Di dalam asmaul husna ada al yad al wajhu al uzun al ain ada dalam asmaul husna nama Allah jadi, daripada situlah ulama' kita faham. Laisaka mislihi syai itu tidak ada sesuatu pun. Dari sudut mana pun tidak boleh sama. Wahwas sami'ul basir itu menunjukkan dua lafaz yang Allah tersebut. Allah tu maha, melihat lagi maha. Maha mendengar lagi maha melihat Lafaz samik dengan basir itu Boleh dipakai Allah guna dua lafaz yang mana Pada manusia juga Allah Ta'ala sifatkan Waja'alnahu sami'an basira. Kami jadikan manusia itu boleh melihat mendengar Dari segi sudut lafaz sahaja Sah sama tapi dari segi hakikat Tidak sama Lepas tu dia pusing balik Kalau macam tu lafaz yad pun boleh kita nisbah kepada Allah Kita kata Iyat bukan, sahi, bukan sifat secara hakiki ya, Setiap lafaz yang disandarkan kepada Allah Itu bukan bermakna semuanya si sifat Walaupun ada Fasalah soleh mengatakan macam tu Saya dah jelas panjang semalam Dengar balik yang semalam Hmm Ke. Itu punca sebenarnya, inilah manhaj asyairah bila kita kata manhaj kita kesimpulannya apabila zahir ayat Al-Quran itu memberi makna yang zonni ataupun waham memberi makna yang waham yang membawa kepada persamaan Allah dengan makhluk sedangkan ayat yang lebih qat'i yang lebih muhkam Allah Taala mengatakan dia tidak sama langsung dengan makhluk dengan hawadis terus dari segi segala wujuh lah segala wajihin minal wujuh dari segi dari segi segala sudut jadi termasuklah ha, Qiyamul Hawadis ha, pada zat dan sifat Allah Ta'ala Kerana Qiyamul Hawadis pada zat dan sifat Itulah asasnya makhluk dia hawadis pada zat dan sifat sesuatu zat itu itulah asasnya dia menjadikan dia itu makhluk. Jadi mustahil Allah Taala itu qiyamul hawadis pada zat dan sifat dia. Sebab itulah ukuran yang paling utama sekali bagi ini nak membezakan antara zat Allah dengan zat makhluk. Sebab itu kita masukkan dia dalam sifat salbiah kerana sifat salbiah itu perbahasan tentang zat dari sudut penafian. Ingat eh Sifat nafsiyah itu ialah membahaskan zat Allah dari sudut isbat iaitu satu saja Isbat zat Allah itu wujud Kita tak isbat kaifiat dia macam mana bahkan tak ada kaifiat Tak sebenarnya dia buat daripada apa bentuk tak ada itu Kita kata zat Allah wujud itu saja kita isbat Kemudian lima lagi sifat salbiah itu Perbahasan mengenai zat tetapi secara penafian Secara penafian tu namanya salbiah Maksudnya kita kata kidam tidak ada permulaan bagi kujudan Allah Kita kata bakok tidak ada pengakhiran bagi kujudan Allah Mukhalafah lil-hawadis tidak sama langsung dari sudut apapun ya, Zat Allah dengan zat makhluk Maksud tidak qiyamnya hawadis pada zat dan sifat Allah Ta'ala Kerana qiyamnya hawadis pada zat itulah ciri-ciri utama makhluk Faham? Qiyamnya hawadis berlakunya perubahan benda baru pada zat dan sifat itulah ciri-ciri utama makhluk maka mustahil Allah Taala itu sama dengan makhluk. Hmm. Jika empat. Kemudian termasuklah lagi a a qiyamuh binafsi. Qiyamuh binafsi ini boleh dengan sebagai ulama mengatakan aa, boleh digunakan untuk menafikan tempat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Imam Sanusi mengatakan menafikan tempat daripada Allah Ta'ala itu di dalam bab mukhalafah lil hawadis kerana semua hawadis mengambil tempat. Jadi bila mukhalafah lil hawadis maka Allah tak mengambil tempat. Tapi Imam Al-Gunaimi mengatakan bahawa boleh juga kita gunakan Qiyamuhu bin Nafsi untuk menafikan Allah Ta'ala itu tidak bertempat sebab apa dia punya lawan bagi Qiyamuhu bin Nafsi itu ialah ihtiyaj ilal mahal wal mukhasis. Jadi ihtiyaj ilal mahal itu boleh masuk di dalam menafikan tempat kerana mahal itu termasuk termasuk term, sorry tempat itu termasuk ma, mahal tetapi Imam Sanusi lebih fokus kata kebanyakan ulama lebih fokus menafikan ihtiyaj ilal mahal itu untuk menunjukkan Allah itu zat dia bukan sifat kerana yang ihtiyaj ilal mahal itu perlu kepada tempat mahal itu macam dia mahal ni lebih umum daripada tempat ya apa ni sesuatu yang menjadi qawam ataupun qiwam bagi sesuatu sifat itu jadi dipanggil mahal jadi mahal ni banyak contohnya mahal niza mahal niza bukan benda yang wujudi benda yang atibari tempat pun benda yang aktibari, termasuk di bawah mahal jadi maknanya ihtiyaj ilal mahal tu kan mustahil jadi ihtiyaj ilal mahal itu adalah ciri-ciri sifat jadi sifat ini dia ihtiyaj ilal mahal Perlu kepada tempat untuk bertempel Untuk bertempel, untuk menempati Sebab sifat tidak boleh berdiri dengan sendirinya Sifat dia mesti qa'im bizat Jadi zat dia, uh, mahzat. zat dia itulah mahal bagi sifat Zat itu adalah mahal bagi sifat untuk untuk dia wujud dan uh, untuk dia wujud. Kalau Allah tidak ada zat, sifat pun tak ada. Sifat ni tabe bagi bagi zat. Tak mungkin ada sifat tanpa zat. Mustahil. Jadi, sifat itu mesti qiyam pada mahal. Jadi, bila mengatakan Allah Ta'ala itu qiyamu binafsih, bermaksudnya, bukan qiyam bi-gairih. Lawan dia, macam-macam boleh. Qiyamu binafsih itu lawan dia qiyam bi-gairih. Ataupun, ihtiyaj ilal ghair. Ihtiyaj ilal mahal. Ihtiyaj ilal zat. Kan, dalam kitab kita dah belajar itu untuk menafikan Allah tu bukan sifat Allah tu zat boleh juga kata Imam Al-Ghunaimi yang maknanya menafikan ihtiyat ilal mahal itu menafikan Allah Taala tidak perlu kepada tem tempat pun bo. boleh dalil dia dalam al-Quran mana wa huwal ghaniyul hamid ataupun wa huwa innallaha ghaniyun 'anil alamin al-ghani itu sudah menunjukkan dia tidak perlu kepada tempat jadi pemahaman dalalah Memang Allah tak, tak tak, tak, sebut dia itu tak bertempat. Mata mana ada dalil Al-Quran tak sebut pun Allah tak bertempat. Bahkan secara zahir dia kan menunjukkan Allah Taala itu Ceboklah. Tangan turun tangan. Terbalik lah, Abah. Terbalik. Ya. Pusing lah. kan? Pusingkan. Jadi, ini. kat mana tadi? <laughs> Hilang lah. Menunjukkan memang tidak ada ayat Al-Quran yang menafikan Allah Allah uh, Taala bertuah tidak bertempat dan juga tidak secara khusus mengatakan Allah bertempat cuma secara zahir zahirlah menunjukkan Allah Kerana katanya di langit Allah Taala di aras tapi kita kata secara zahir juga Allah kata di di bumi lagi lebih banyak ayat-ayat yang menunjukkan Allah Taala uh, berada di bumi melebihi daripada ayat yang menunjukkan Allah tu di di langit seperti ayat yang saya bacakan ni semuanya menunjukkan Allah di di bumi kenapa dia tak kata Allah di bumi dia kata kami mengatakan Allah Ta'ala itu di langit bukanlah kami nak tempat. okay, Kenapa tak kata Allah di bumi? Kata Allah di bumi Tapi bukan makna nak bertempat Boleh juga sebut Kalau kata kami mengatakan Allah di langit bukanlah maksud kami nak menempatkan Allah Dia Katalah seorang doktor tu kan Tahu kan? Famous kan? Kami mengatakan Allah di, di langit itu kerana Quran yang kata. Bukan kami nak menempatkan Allah. Okay, kenapa kau tak kata Allah di bumi? Kerana Quran pun kata Allah di bumi. Tapi maksud bukanlah nak menempatkan. Kenapa tak boleh? Kenapa tak kata Allah di bumi lah? Sebab lebih banyak ayat mengatakan Allah di bumi. Zahir ayat. Kami ikut Quran je. Quran kata Allah di langit. Tapi bukan kami nak menempatkan Tuhan. Habis kenapa tak kata Tuhan di bumi saja? Lebih banyak ayat kata Allah di bumi. Tapi dengan niat bukan nak menempat Boleh je lah kan Kenapa dia tak kata Jadi jangan jangan terpedaya dengan dengan doktor dan orang-orang macam tu lah Jadi itu pun manhat asyairah Maknanya menunjukkan asyairah ni ada manhaj yang kukuh Kenapa kita mentak dari sudut takwilnya ataupun tahwidnya ada ada manhaj yang kukuh dan kita muqtadil bukan separuh ayat takwil tafsir separuh ayat tak takwil tak tafsir jadi sebenarnya mereka kalau takwil semua ayat, tafsir semua ayat, menyalahi mazhab dia, mujassimah, musyabihah. Sebab tu dia terpaksa pertahankan sebagian ayat, dia tak takwil, dia tak tafsir. Dia ambil makna zahir. Sebab itu kalau dia, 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 tafsirkan juga, akan menyalahi dia punya guru dia, Ibn Taymiyah. Itu masalah dia. Apa buatkan? Nanti ini buatkan. Ini buatkan. buatkan. siap pin lagi tu Sekejap eh Macam mana nak unpin ni Tak okay. Saya jawab satu-satu dulu apakah boleh dikatakan orang yang berpahaman dengan zahir ayat dan hadis tanpa takwil makna lafaz dan hakikat cuma terjemahkan masih ahli sunnah wal jamaah dia mengatakan wahabi berfahaman gitulah bukan menjisimkan Allah cuma terjemahkan je salaf gitulah tafwid saja ustaz syairah je kata wahabi kata Allah mujassimah masalah terjemah. Masalah terjemah pun saya dah bahas. Melarang bukan ulama kita saja ulama dia. Ibnu Qayyim, Imam Zahabi. Ulama-ulama dia sendiri yang melarang terjemah ayat mutasyabihat. Jadi bukan masalah terjemah. Bukan kita nak terjemahkan kul huwallahu ahad katakanlah Allah itu Esa, tak ada masalah ayat-ayat muhkam diterjemahkan tak ada masalah. Ha, dia ada okay, ada ulama melarang menterjemahkan langsung secara mutlak al-Quran langsung semua tak boleh terjemah satu. Yang kedua, dia kata dah tak boleh lah tak, boleh terjemah semua mustahil lah macam mana orang yang bukan Islam nak apa yang bukan Arab nak faham al-Quran boleh terjemah tetapi ayat-ayat yang muhkam sahaja jangan terjemah ayat mutasyabihat. Ha, jadi di situ Tapi ada yang kata Semua boleh terjemah Ayat mutasyabihat pun boleh terjemah Dengan syarat Dengan syarat bahawa Yang terjemahkan itu juga mutasyabihat Maksudnya Bila kita kata kan Kita kata uh, manusia kan Manusia kita Orang Melayu Orang Melayu kan Contoh kita kata Uh, contohlah kita katakan aku tangan kau jap gigang lah, aku tahu. Jangan risau jodoh dalam tangan Tuhan. Kan kalau datang rumah aku jangan lupa bawa buah tangan. Jadi kan kita lafaz tangan pun kita ada majas. Melayu ni pun ada majas. Maksudnya kiasan lah Bahasa Melayu pun ada bahasa kiasan. Jadi sebenarnya tak ada masalah kalau dia nak terjemahkan juga. Okey yang ambil pendapat yang ketiga lah yang mengatakan bahawa boleh juga menterjemahkan ayat mutasyabihat tetapi sebenarnya risiko dia tinggi. Menterjemahkan ayat mutasyabihat risikonya kepada orang-orang yang jahil yang tidak faham majas, tidak faham kiasan, nanti boleh yufdi ila tashbih. Kita saya dah cakap dah jangan tuduh orang semudah tu tashbih. Kita kata yufdi ila tashbih, boleh membawa kepada tashbih iaitu menyerupakan Allah Taala dengan makhluk. Boleh membawa. Mungkin kita tak orang lain kita boleh kita mungkinlah kita kata Alah, aku sebut tangan Allah aku tak jisimkan Allah aku tak nyerupakan Allah dengan okey tak apa orang lain nah, jadi kita tak boleh nak pentingkan diri kita sini saja sebab tu ulama ni mereka bila salah pun soleh dia kata tangan Allah bila kaif laisa kan dia ada dia kefahaman dia sendiri dia tak mentasbihkan Allah contohnya kata-kata kan -kata, telah contohnya ulama wahabi dia tak menyembah kita tak kisah tapi kalau orang lain sebab tu kita jangan jangan membahaskan bab yang betul ikut guna ulama yang bahkan ulama di sini yang yang kedua tadi pendapat kedua tu jangan terjemahkan ayat mutasyabihat kalau nak terjemahkan juga kita letak dalam kurungan tangan mungkin pertolongan kudrah bubuh makna dalam kurungan bila dalam kurungan tu maknanya orang tahulah bukanlah itu dia punya terjemahan dia itu mungkin salah satu dia punya penafsiran dia untuk selamatkan manusia selamatkan orang awam kesemuanya bukan selamat golongan kau saja dia menganggap kami semuanya bila sebut tangan Allah kami bukan menjisimkan Allah bukan menyamakan Allah kami terjemahkan tangan tu kami tak menjisimkan Allah okey engkau tak apalah tapi kenapa engkau marah kami bila kami nak menyelamatkan akidah-akidah sebahagian orang awam yang mungkin terjebak kepada tasbih, mungkin terbawa kepada tasbih, kami kita tak boleh terjemahkan, kena hati-hati, kena ambil makna, makna apa, makna kiasan, engkau marah kenapa? Kau sibuk kenapa? Kalau engkau rasa engkau sebut tangan Allah tu, engkau tak tasbih, itu engkau punya pasal lah. Tapi kenapa engkau serang kami, kenapa? engkau engkau apa apa hak engkau untuk marah kami kami kalau, kalau kami nak guna kaedah bahasa untuk menganggap tangan itu sebagai sebagai um, majas sebagai kiasan supaya orang tak terjebak kepada tasbih tak terbawa kepada tasbih engkau kenapa engkau marah kenapa engkau kata kami tak ikut salah kenapa ha, itu tanya dia sendirilah faham sebab tu sebab tu ada ada ulama larang sebab apa kenapa larang mesti takkan suka-suka nak larang yang larang ulama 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 dia pula tu Ibnu Qayyim ulama dia Imam Zahabi ulama dia semuanya melarang so lepas tu dia pula terjemah lepas tu dia pergi masa dia pergi marah imam, imam di dia sini lah kenapa dia dia marah Asy'ariyah pula Kemudian Wahabi ni ada pecahan juga ke? Beribu beratus. Wahabi ni berpecah beratus. Ha, kalau yang main yang Wahabi yang paling ekstrim tu Wahabi itulah Wahabi apa takfiri tu, Wahabi ISIS takfiri tu. Kemudian ada lagi Wahabi Madkhali, Wahabi Madinah. Kemudian ada Wahabi Liberal, ada Wahabi apa ni? Aa, satu Safar Hawali tu punya geng. Satu Wahabi Jordani, Wahabi Albani, Wahabi macam-macam Wahabi ada, Wahabi Malaysia ada, Wahabi Wahabi apa? Wahabi istilah Sheikh Fahd apa? Wahabi berlakon. <laughs> Wahabi apa? Apa tahu Wahabi apa disebut saya tak ingat dah. Jadi Wahabi Wahabi macam-macam lah dia Wahabi ni macam-macam dan di Malaysia sini Wahabi sama Wahabi pun bukan, bukan bukan apa bukannya sekepala semanhaj pun benda tak ada manhaj dan dia punya ahli-ahli pengikut dia pun tak tahu manhaj sebenarnya akhirnya sesama dia pun macam-macam Syekhul Islam ni temian mula siapa Wahabi lah ya? Syekhul Islam itu makna majas Syekhul Islam itu makna majas. Ibnu Taimiyah menolak majas. So mana boleh pakai Syekhul Islam Ibnu Taimiyah? Kalau Ibnu Taimiyah tahu mesti dia mengamuk punya. Dia dah mati baru Wahabi panggil. Dia dah 500 tahun lepas tu baru Wahabi panggil konon-kononnya Syekhul Islam. Sebab Syekhul Islam itu majas. Gelaran Syekhul Islam tu kalau berhakikatnya nabi seorang je boleh pakai Syekhul Islam. Nabi seorang je boleh pakai Syekhul Islam hakikatnya Syekhul Islam itu. Tetapi ulama guna juga Syekhul Islam secara majas untuk para-para ulama yang alim. Ibnu Taimiyah tolak majas. Tu jangan pakailah Syekhul Islam. Kenapa nak pakai juga kat Syekhul Islam? Jadi, wahabi ni selalu tanakut, selalu tanakut. Tolak yang ni tapi buat benda yang dia tolak. Boleh kita berpendirian kadang takwil kadang tak pada ayat yang sama samar. Okey, dalam bab takwil ni Ibnu Hajar sekala ni Ya, ada ada ayat-ayat yang wajib takwil ayat-ayat yang mana kita rasa bila kita baca memberi gambaran kekurangan pada Allah wajib takwil contohnya Allah lupa Allah bohong Allah sakit Allah bosan itu wajib takwil ada Al-Quran Allah guna Allah tu wa huwa khadiuhum Allah lah yang menipu mereka itu wajib takwil Allah lupa Ha, kami nansakum kami lupakan, nansahum kami lupakan mereka. Itu wajib takwil. Allah bukan pelupa. Ada ayat yang wajib takwil. Yang kedua, ayat yang terpula yang mana tidak wajib takwil sama ada kita takwil atau tafwid. Ikut ikut ya maslahat. Kalau ada maslahat kita takwil. Kalau tak ada maslahat kita tak payah takwil, kita tafwid saja. Kalau ayat-ayat yang mana memberi gambaran yang samar-samar lah, Maksudnya nak kata ayat ni menunjukkan kesempurnaan ke Atau menunjukkan kekurangan Allah Ta'ala Di sini ada ada salafus tafwid Ataupun muta'akhirin, mutakhirin khalaf kebanyakannya takwil Secara uh, dengan kaedah lah bukan takwil sesuka hati Takwil ikut kaedah lurah Dan makna yang sesuai bagi Allah Ta'ala ikut makna balarah atau makna lurah Itu pun satu lagi itu saya dah bagi tahu dah ayat yang kita kata muhkam dia kata mutasyabihah dia kata muhkam itu masalah lagi wahabi kat situ padahal ulama dia sendiri kata ayat-ayat sifat itu ayat mutasyabihat tapi dia kata ayat muhkam tu satu masalah lagi wahabi ni apa jangan apa hmm jangan jangan jang, jang, jang. Jangan, jang, jang. jangan, jang, jang. jangan jang, jang. Jangan, jangan jang. njak njak pitaomi pitaomi Imam Zahabi Selain daripada Ibn Qayyim, Imam Zahabi <coughs> Ibn Qasir bukan salaf Ibn Qasir tahun 700 Lahir tahun 700, meninggal 772 Kurun yang ke-8 Anak murid Ibn Taymiyah Dia mazhab syafi'i tapi dia terpengaruh dengan Ibn Taymiyyah Akhirnya ditahzir Dia dengan Ibn Qayyim pernah ditahzir di pasar Kerana bagi fatwa talak tiga jatuh satu Pernah ditahzir di pasar tu Ibn Qasir dengan Ibn Qayyim Boleh baca kitab sejarah Syekhul Islam Mazat Syafi'i yang famous dah sorry sebelum ni banyak Imam Fakhruddin Razi pun Syekhul Islam tapi satu je yang tak ada Hujatul Islam seorang je dapat seorang je Hujatul Islam iaitu Imam Ghazali Ah, tu dia. Cukup eh? Baca satu apa, apa panjang lagi nak sambung baca tapi itulah apa yang saya jelaskan itu termasuk dalam apa ni yang pertama dia ada beberapa belas di sini. Ada Nak cerita pasal manhaj Asyairah ni lebih kurang dalam 14 ada 14 apa ni manhaj yang penting dalam syairah dalam kitab ni lah ya, tapi baru saya baca satu je tadi semalam pun dah termasuk sikit lah nanti insyaAllah kita sama satu persatu kita bahas Allah malam setakat dulu apa baik ada yang tanya siapa ustaz ustaz ke rasanya? tentang apa eh? sifat Allah tu eh Faris Yusri ya. Ha. tanya pasal sifat Allah Ta'ala boleh tak kita sifatkan yang ada call Assalamualaikum. Bye Okey. Okey, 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 okay, okay, okay. Tengah-tengah buat pengajian online ni. Tak apa. Ah. Okey. Ya kot, mungkin kot. Dia ada dua Ah, dia, dia nanti saya cuba tanya dia. Ha ah, okey. Okey. Baiklah. Apakah nama tafsir al-Quran yang perlu yang yang perlukan takwil ayat mutasyabihat? Uh, tafsir Al-Quran ni saya ada kat 30 lebih, kat 40 tafsir ada. Belakang ni kita fikah ni. Kita sebelah dia usul fik, sebelah dia tafsir. Dia kan kat 30 lebih, kat 40 tafsir saya ada. Nama tafsir yang yang perlukan takwil ayat mutasyabihat. Bila sebut tafsir ni maknanya dia menafsirkan seluruh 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 ayat lah maknanya tafsir Al-Quran secara menyeluruh. Kemudian ada juga tafsir-tafsir yang khusus seperti tafsir Ahkamul Quran. Tafsir Ahkamul Quran ni dia hanya menafsirkan ayat-ayat Quran yang berkaitan dengan hukum-hukum sahaja. Adalah Imam Al-Jassas, Imam Ibn Al-Arabi, kemudian ya, yang muta'akhirin tu, Syekh Ali As-Sabuni tu. Itu menafsirkan ayat, -ayat Al-Quran saja. Jadi kalaulah uh, biasanya okay, ada ulama yang dia banyak mana cerita pasal tafsir pun panjang juga ni dia ada tafsir bil ma'thur dia panggil. Tafsir ni ada beberapa jenis. Yang pertama yang pernah tafsir bil ma'thur. Tafsir bil ma'thur itu tafsir yang menafsirkan dengan Quran, hadis dan pendapat-pendapat ulama Lughah Yang paling masyhur yang paling awal Imam uh, Abu Ja'far ja Ibnu Jarir At-Tabari. Imam At-Tabari tafsir dia nama uh, Jami'ul Bayan fi Ta'wilil Ayatil Quran. Itu tafsir yang pertama dikarang secara lengkap Dia meninggal pada tahun 310 Hijriah Dan secara lengkap eh, Sebelum tu ada lagi lah Sahabat Tabi'in Tapi yang paling lengkap 30 juzuk yang disusun Yang pertama sekali Tafsir Jami'ul Bayan Fi ta'wilil Lila'il Quran Imam Ibn Jarir At-Tabari Meninggal tahun 310 Hijriah Itu salah contoh tafsir bil-ma'thur yang terbaik Iaitu menafsirkan Al-Quran dengan Al-Quran Menafsirkan Al-Quran dengan hadis Dan menafsirkan Al-Quran dengan Qawl-Qawl Ahlul-Lurah Ahli-ahli bahasa Kemudian boleh juga kalau tafsir bermaksud yang lain contohnya tafsir Ibnu Abi Hatim Ar-Razi. Tafsir Ibnu Abi Hatim Ar-Razi, kemudian tafsir Imam Bagawi, Mu'allimut Tanzil, kemudian tafsir Durul Mansur Imam Suyuti. Ha, itu antara tafsir-tafsir bil ma'tsur. Kemudian ada tafsir bil ra'yi. Tafsir bil ra'yi tafsir menggunakan ijtihad. Ha, ini banyaklah ini ini banyak. Okey. Antaranya yang terkenal lah, yang terkenal yang saya favorite saya tafsir Mafatihul Ghaib lah Imam Fakhruddin Ar-Razi. Mafatihul Ghaib tafsir kabir Imam Fakhruddin Ar-Razi. Ulama Asy'ariyah dah tentulah ditakwil. <laughs> Kemudian tafsir Imam Qurtubi pun Jami'a Jami'ul ah, ja, al Jami' li Ahkamil Quran Imam Qurtubi tafsir. Kemudian tafsir dari segi lughah contohnya macam tafsir apa ni Abu Hayyan Al-Andalusi Bahrul Muhit. Kemudian tafsir Ibnu Athiyah Kemudian tafsir Ibnu Atiyah kemudian tafsir Imam Sa'labi Sa itu kebanyakannya kepada lughah. Kemudian tafsir Imam Alusi Ruhul Ma'ani kemudian yang moden-moden ni pun ada juga tafsir apa ni uh, Hadaiqur Ruhur Raihan Imam uh, Harari. Amin Harari bin Abdullah Harari Amin Harari. Kemudian ada tafsir uh, tafsir uh, Maraghi, tafsir Wahbazuhali, tafsir Munir. Kemudian tafsir apa ni Jalalain yang paling ringkas kita belajar dengan dia punya hasyah dia hasyah Jamal hasyah Sawi ala Jalalain kemudian uh, tafsir isyari dia panggil satu lagi yang ketiga dia panggil tafsir isyari tafsir isyari ni isyarah isyarah daripada al-Quran itulah biasanya tafsir sufi uh, tapi ada juga tafsir isyari syiah tu jangan baca Tafsir Isyari macam Tafsir Ibn Arabi, Tafsir Iman Kushairi, Tafsir Syed Abdul Qadir Jailani, itu antara Tafsir-Tafsir Isyari. Jadi, uh, kena tengok semua bila sampai kepada ayat mutasyabihat itu, maka di situ biasanya ada ulama' dia di khilaf. Saya dah beritahu kan, ayat mutasyabihat ni ulama' khilaf. Sebab Allah Ta'ala dan Nabi SAW tak menentukan mana satu ayat mutasyabihat. Sebab itu secara umum saja Allah kata dalam Quran tu ada ayat mutasyabihat kerana sebenarnya bukanlah ayat Al-Quran itu yang mutasyabihat orang yang membaca Al-Quran itu dia dia merasakan ayat itu samar-samar makna dia bagi setengah ulama dia dia baca ayat tu maknanya jelas bagi dia Ha, sebab tu Allah tak tentukan mana satu ayat mutasyabihat, mana satu ayat muhkamat. Dia bergantung, benda subjektif bergantung kepada orang tu. Ada orang dia tengok satu ayat, dia rasa ayat tu ada mutasyabihatnya. Jadi dia rasa, oh ini ayat mutasyabihat. Mungkin bagi orang ulama' yang lain kata, eh ini bukan mutasyabihat, ini muhkam. Cuma adalah jumhur dengan uh, yang tadi kan Ibn Taymiah kata kita kata muhkam Dia kata mutasyabihat Tapi di kita ada jumhur lah Jumhur kata ini ayat Contohnya huruf mukata'at, fawatihus huswar itu Alif lamim, yasin, alif lam rasat, qaf Itu jelas lah Itu je jelas Tapi itu bukan ayat pun Itu bukan ayat Itu huruf mukata'at. jadi antaranya bilakah berlaku kiamat itu antara termasuk ayat-ayat mutasyabihat. Jadi ulama dia dia akan bagi tahu dulu ayat ni mutasyabiat atau tidak kalau dia kata ini mutasyabiat maka dia akan takwil kan ataupun ada ulama yang mendatangkan semua, semua kaul contohnya imam qurtubi dalam masalah ni ada 30 kaul <laughs> kalau pertama kata takwil kalau pertama kata dia akan bagi tahu semualah saya tengok ada saya pernah tengok ada tafsir-tafsir yang terkini ulama-ulama terkini dia tajuk kitab dia ayat-ayat uh, uh, yang mutasyabih dalam al-Quran. Uh, jadi dia buduhlah doktor-doktor saya jarang sikit baca doktor-doktor zaman sekarang ni punya kitab. Jaranglah kan tak ada langsung jarang. Saya lebih tengok kepada yang mutaqaddimin ataupun ulama-ulama dululah. Jadi di situ kita kena kena baca semualah. Sebab tidak ada penetapan mana satu ayat mutasyabihat secara khusus. Secara umum ada ayat-ayat sifat, ya. kemudian benda-benda raib. jadi ada secara umum penentuan ayat mutasyabihat itu memang ada. Secara khusus tu memang kena tengok satu-satu ayat, tengok apa komen mufassirin tu. Apa nama kitab? Kitab ini dikarang oleh ulama Wahabi sebenarnya. Al-Masadirul Asliyah Al-Matbu'ah Lil-Aqidah Al-Ash'ariyah Ha ini Ini dia punya tajuk dia Ini sebab saya Saya rasa yang mengarang ni bukan Ash'ariyah dia, dia bukan, nak kata wahabi tak wahabi tak tahu Tapi di Riyadh Riyadh sana tempat wahabi lah Tapi dia muqtadil Dia muqtadil Maknanya dia Dia kaji Asyairah dia kaji Asyairah bukan kaji biasa-biasa punya. Dia kaji secara menyeluruh bertahun-tahun lah kitab ni. Mana satu kajian yang lengkap tentang mazhab Asyairah. Dan dia jujur dalam penukilan dia. Dia jujur dalam penukilan dia maksudnya dia tak twist lah. Dia tak apa. Dia tak twist. Memang bet apa yang disebut tentang Asyairah tu memang betul. Maksudnya dia hanya jadikan Asyairun sebagai bahan kajian Dia dalam kalau kajian tak boleh menipu kan Kalau menipu menyalahi fakta, menyalahi apa yang dia kaji itu Nanti tertolak dia punya dia punya kajian dia ha, Tapi dia bukan Asyairah Dia bukan Asyairah Sebab dia ada sindir lah Dia ada sindir beberapa perkataan yang siapa baca dia faham lah ha, tapi dia tak dia tak bohonglah dia tak berbohong atas nama Syah dia kata Asyairah ni kata macam ni sebenarnya tak kata pun tak ada dan khilaf-khilaf di, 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 antara asyairah semua kitab-kitab asyairah yang saya tak pernah jumpa tak pernah dengar pun dibahas disebut satu-satu mungkin serat belakang sekali sepauh daripada kita dicerita daripada kitab Ibanah Imam Abu San Syari sampai kitab yang terkini kitab akidah yang terkini satu-satu dia bahas. Dia buat apa? Dia buat resume, dia buat apa ni ke conclusion tentang setiap kitab syarah pengarang dia siapa lah, hey, bila kita kitab ni manhaj dia memang mutaqaddimin ke mutaakhirin ke, cenderung falsafah ke tidak, apa isi kandungan kita bahas. Jujurlah, benda ni muktadil, pembahasan ni muktadil susah nak cari kitab macam ni. Saya kebetulan saya dapat di pesta buku di apa PWGC tu ada ulama atau tokai kedai itulah dia Arab dia suka dia tengok saya selalu beli kitab. Jadi dia offer kitab ni saya baca, "Uh, ini mantap ni." Tapi saya sebab saya tengok pengarang dia ni lain macam macam ni kan. Tapi dia jujur dalam penukilan apa yang ni saya refer. Mana bila dia tulis tentang Asyairah saya refer. Saya memang betul, dia tak tipu. Kajian ilmiah lah. Kajian bukan kajian menipu. Eh. Kan. Dia tak bantai, dia tak rat dan dia tak sokong. Dia cerita je Syairah tu apa, siapa dia, muktamad dia, ulama dia, kau siapa yang muktamad, kau siapa tak muktamad, kau siapa muktabar, kau siapa, muktamad, siapa tak muktabar, gelaran ulama-ulama syairah siapa yang lebih diutamakan, siapa yang dikemudikan, mutakhirin, mutakadimin, mutakhiri, semua dia cerita. Ini baguslah siapa nak, nak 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 faham Syairah, baca kitab ni. Dia dia memudahkan. Daripada kita baca seluruh kitab Syairah tu, kita baca sini dah nampak gambaran dah. Walaupun kita kena baca lah sendiri semua kita Asyairah <tipuluh> tapi ni dah nampak gambaran dah Asyairah tu macam mana Macam mana pula jangkulang -jangkulang katakan, Jangan, matakan, jangan taksub dengan satu mazhab sahaja Apa itu taksub Apa itu taksub Kena faham dulu maksud taksub Kalau orang itu dia belajar satu mazhab saja, Dia peganglah dengan mazhab tu Bukan bermakna dia taksub So kalau kita nak oh, jangan tak asuk dengan dengan satu mazhab betul kena belajar semua mazhab Mampu ke nak belajar semua mazhab Jadi dia orang tu sebenarnya Satu mazhab belajar tak habis lagi Lepas tu dah ambil cedok sini sikit Cedok sini sikit Cedok sini sikit Cedok sini, sini sikit Lepas tu dia kata tak boleh asuk satu mazhab Kalau nak betul-betul tidak boleh tak asuk satu mazhab ni Bermakna orang itu sudah menguasai semua mazhab Contohnya dalam pekah Semua mazhab syafi'i dia dah tapau Dalam kepala otak dia, dia dah faham Semua mazhab Hanafi dia dah tapau Maliki, Hanbali, semua termasuklah mazhab-mazhab mazhab Yang apa ni, selain empat mazhab ni Mazhab-mazhab mazhab yang pupus-pupus dulu Ada kaul-kaul mereka yang masih terpelihara Okey, dia dah kuasai semua barulah kalau dia pegang satu je baru dia kata-kata takasub dan menolak mazhab-mazhab lain. Ini satu mazhab pun belajar tak habis lagi, cedok sana, tejuk sini. Oh kami lapang dada, kami tak takasub satu mazhab. Pembohongnya. Itu pembohong tu putabelit nama dia. Satu mazhab tak habis belajar lagi, oh tak dia takasub satu mazhab. Belajar dulu satu mazhab sampai habis. Syekh Mustafa Khin di Syria, ternakan kena ulama uh, ulama usul ulama fiqh asalnya dia wahabi dia sering je kita dalam mukadimah kita usul dia uh, dibuat perbandingan perbandingan usul fiqh antara empat mazhab dia dia cerita aku mula-mula aku tolak mazhab wahabi tu uh, aku kata ni bidahah apa semua tapi aku nak buat tesis PhD dia kata dalam tesis PhD dia guru dia suruh buat perbandingan Mukaranah antara usul fiqah empat mazhab jadi untuk hasilkan tesis apa ni perbandingan empat mazhab usul fiq ni mana dia perlu baca semua kitab usul fiq dan kitab fiq empat mazhab. Bila dia baca semua empat lepas tu dia buat mukadimah dia kata aku mazhab syafi. <laughs> Terus dia declare dia mazhab syafi. Dia kata siapa yang tak ikut mazhab itu yang tak bermazhab itu tu semua jahil murakab dia kata. Dia kata tu semua tak pernah kenal mazhab tu apa, tak pernah kenal apa itu Syafi'i, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, mazhab Hanafi, mazhab Maliki, dia tak tahu sebenarnya dia cakap macam tu. Siapa yang kaji salah satu saja mazhab pasti dia akan ikut mazhab. Dan dia punya kagum dengan mazhab empat-empat mazhab ni dia kata cukup empat mazhab ni sempurna Islam orang yang mengaku tak ada mazhab tak ada itu semua pembohong jahil murakab saja kata dan dia declare dia mazhab syafi'i sebab dia kata antara empat mazhab ni mazhab syafi'i mazhab syafi'i yang paling kukuh dalam beristidlal dia keluarkan perbandingan perbandingan usul fiqh empat mazhab dalam kitab dia oh betul ini tak pernah baca cedok sana sikit cedok sini sikit oh tu tak taksub mazhab itu jangan layan orang macam tu Wahabi tolak tu Wahabi semua dia tolak Wahabi ni uh, ulama ada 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 tiga je. <tik> ulama ada tiga, Ibn Taymiyah, Ibn Qayyim, Albani. <tik> tiga tu je ulama dia. Saya kutub saya tak pakai Saya saya tak tahulah, saya tak pakai. Saya tak beli dan tak ada. Saya tak saya tak leh nilai Saya tak leh nak nilai dia punya macam mana. Cuma saya tak ada kitab tu. 40 tafsir saya ada, saya kutub ni tak ada. <tik> saya tak beli. Saya bagi saya cukup dah Mutatadimi dah cukup lah Syekh Hatim Al-Auni ke Ustaz mengarang buku tu bukan. Bukan, bukan bukan Di sini dia tulis Abdullah bin Abdul Aziz Bin Abdullah Al-Rizi Abdullah bin Abdul Aziz bin Abdullah al rizi Cuma ceritakan dia, Ceritakan Al-Mu'allif Abdullah bin Abdul Aziz bin Abdullah al rizi Katib Min Saudiyah Pengarang dia Saudi. Oh, cetakan Beirut. cetakan Beirut, Lebanon. Saudi ya. <tapi, Tapi saya kita boleh faham, kita boleh tahu lah dia ni apa ni uh, menyeleweng ke tidak. Mazhab kita, kita kenal lah. Orang tak kenal mazhab ni masalah. Kita kitab ni. Nama kitab dia Al-Masadirul Asliyah Al-Matbu'ah lil Aqidatil Al-Ash'ariyah. Al Pengarang kitab dia Abdullah bin Abdul Abdullah bin Abdul Aziz bin Abdullah Al-Rizi. Okey, cukup. InsyaAllah kita sambung lagi besok. Subhanallah Allah bihamdika, nasyhadu an la Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.